kelakar. Misai tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kembali ke dalam channel Lensa Matawan. So guys, hari ni kita tengah siap-siap sedia ni. Siap-siap siaga. Kita nak berangkat ke, insyaAllah kita nak berangkat ke Bersin, ke Bukit Selantai guys. Kita ada panggil apa lah, trail tour. Kayuh-kayuh. So kita share sikit. Siapa-siapa kan yang berangkat daripada Senawang nak pergi ke Bukit Selantai. Okay guys, ni satu pick up. Yang ni geng kita naik peladang. Pak Biji, Mas Biji, kereta Pak Yus, tadi kereta Munir. Ni kereta Pak Yus, Banzan, kereta Banzan. Ni full house 5 biji. Okay bang eh, Jigging. Tahu-tahu sampai kan? Tahu-tahu sampai je. So yang ni 3 biji. Air papan. Payung pun tak nampak guys malam-malam ni guys kan. Memang betul kat tepi pantai lah. Pukul 4 pagi sekarang lah. Pukul 4 pagi. So sekarang ni kita dapat lepak hari-hari dulu lah guys. Kabur-kabur. Kamera pun macam mata lah. Kabur-kabur guys. So jom lah kita rehat dulu kot. Tidur lelap badan tu kan. Lelap mata tu kan. Rehat ke badan. Right. Stay tuned. Assalamualaikum. Selamat pagi. So dah pagi. Kita dah siap subuh semua. Dah bangun-bangun semua guys kan. So kita nak siap sedia cari sarapan lah. So aku payung sikit lah view kat pagi-pagi hari ni kan. Ui, tenang guys. Cuaca pun cantik. Alright. Cantik guys pagi-pagi kan. Pergi pantai. Sekarang dalam pukul 6 lebih lah. Belum pukul 7 hari. So semalam kita lepak kat sini, kita tidur kat wakaf, ada yang tidur dekat dalam kereta, ada yang tidur dekat tepi pantai. Itulah sementara nak tunggu waktu siang kan. Nak pergi mana-mana pun kedai tak buka lagi. So ni kita cari breakfast lah lepas ni. Rasanya nanti kita akan naik dekat atas bukit sana, dari sana kot. InsyaAllah kita punya trail tepi pantai. InsyaAllah cantik. Lagi pantai guys. Kita nak pergi cari sarap. Ambil sendiri, jangan malu-malu. Goreng. Gang. Ayam goreng. Ada bakat abang. Macam kantin. Macam kantin. Balik ni ingat nak pergi jok malam kat Jok Pangin. Silamak. Dia pun kopi o panas satu. Sedap pula. Kalau saya nak bagi lah nak kopi. Ada buat jok semua. Jok semua juga. Kopi o, kopi panas. Satu. Tu mantap. Mantul. Walaupun ianya hanya sekadar nasi lemak tapi di tepi pantai. Mantap guys. Jadi otomatik jadi mahal. Okay guys, kita dah sampai dekat tempat berkumpul kot. Dekat fishing bay. Dia panggil tempat ni fishing bay. So dekat sini ada pasar nelayan. Belakang tu ni pasar nelayan. So kita orang berkumpul kat sini. Kau tengok meriah baik. Ramai gila. Daripada Kedah, daripada Ismilan, Pilah kan kita orang. Daripada Shah Alam, Lena Peladang. Ramai.
Ramai guys. Otai-otai semua ni. Segan pula aku rasa. Alright. Dua ribu straight. Betul. Kita tayar off road, on road lah kan. Bunga jenis bunga on road. Lawa. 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 Itu kita tadi situ kan? Oh, ini belakang lagi. Okey, kita ke sana. Lawa. Wah. Lawa belakang view. Betul-betul muat 2 biji je. Oh, climb sini lah. Angin takut tengok. Tak jadi nak pergi kan. Steady. Puncak Bukit Serantai. Sampai tak? Mana ke sini? Nak turun panjang tu ke pendek? Panjang tu. Panjang tu. Yes. Sekarang kami baru sampai di puncak Bukit Santai. Mesin. Tengah tunggu lagi berkurang dalam 9-10 orang lagi. Trip, dua trip pergi atas. Alright. Baru kita akan turun. Trail. Tak tahu apa nama trail, kita layan. Mungkin dia berkawal betul ke? Air kamis. Handsome. Awas. Malam ni, posting lagi. Puncak Bukit Serantai. Pergi sekali. Okay, tengok macam tak ramai. Okey, okey ni. Sheila. Jahat dia punya turun. Lubang. Ah, banyak. Tak boleh selok kang, selo. Ini buat setup ni. Oh, jahat gak dia punya tu bang. Dia punya tip dia tu. Okey. Ha, jom. Ada bang eh, bang? Ada eh? Cun. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Drop dia. Drop gap. Oh.
Oh, dah berjurut dah. Wah. Santai. Ya. Ya ya. Oke, Bang. Ha. Ha, aku tu banyak sikit. Kena buntut. Kena buntut ayah.
Overland bag. Oh. Wih. Stick gila. Macam mana diorang lalu ni? Itulah, macam tak nak bagi lalu. Wow. Who love you guys? Woi, dia semua dah laju. Tak bergurau. Habis orang nak pergi. Oh. Betul-betul muat basikal. Awak tengok kalau rebah, biar rebah ke kanan. Okey, okey, okey. Ah, cantik. Okey, next. Power. Mantap. Allah. Okey, okey, okey. Wei, sorry. Dekat lepas batu tadi, dah terlepas break lah. Lepas break. Abang ajak tengah break. Abang dekat batu. Fikir itulah. Abang, abang ada kecoh. Chicken tak apa. Lek-lek. Ha, dah banyak tray nak main ni. Sampai ya, esok. Abang ikut saya, Abang. Abang ikut saya. Okey, baik, baik. Abang makan tiga kan? Abang yang belakang tu jatuh. Oh, yang belakang tengah tu? Yang belakang abang potong abang tadi tu. Haa. Haa. Allah Akbar. Hai, mana masuk kemasan? Ui. Ui, jahat, jahat, jahat. Oh, uish. Slow-slow, batu dia pun boleh tertanggal tu. Hey bang. Okay.
Power, power, power. Malu kita main lelaki. Itulah tu. Wah, bah. Okay bang, dah habis. Gila. Wah, baru first trail. Wih, gila. Saya rama tak ride. Tiba turun macam ni, turun advance pun. Gila bang, rasa goyang gila. Ini bukan intermediate dah ni. Ini pro ni. Kita follow trail lah. Jom. Okay. Bismillah. Okay, bang.